Hari ni aku nak buat menu bonus Hari Raya menggunakan Philip All-in-One Cooker, iaitu gulai ayam kampung versi utara. Okey, jom kita mula. First, siapkan cooker ke mode saute dan nampakkan tumis yang papak wadik. Letak daun karopoli dalam 2-3 batang. Nampak tarik je macam ni masuk dalam payuk. Dan kat sini aku ada 2 biji bawang cincang, halia cincang dan bawang putih cincang. Semua ni masuk dalam payuk, lepas tu hampa goreng sampai 3 hari. Next, rempah kari daging basah 3 sudu. Tapi kalau hampa kain kering yang serbuk-serbuk tu, hampa kena bacuh dulu. Tutup-penutup dan biar dia basah. At this point, patutnya dia dah pecah minyak. So, hampa masukkan serbuk cabai 1 sudu, ayam kampung sekor. Tapi plan saya dia bukan nak pakai ayam kampung pun, nak kain bencin. Tapi tu lah, ayam tu tak dipencin sebab dia frontliner. Cik dah. Kacau-kacau sikit bagi rata, lepas tu kita masukkan santan, oisik satu sudu dan ubi. Ubi ni potong besar-besar tak apa sebab kita nak masak pakai fryer. Tutup-menutup, kunci dan pilih mode poultry. Lepas tu start lah. Masak-masak dia pun tak lama sangat, dalam 15 minit tu ya. Nak kata cepat lah sebab selalu ayam kampung ke, ayam pencin ke, dia masak dah lama. Pakai Philips All-in-One Cooker ni memang saat lah. Tekan-tekan tunggu siap. Hampa buka tu, lepas tu masukkan garam dengan gula untuk seimbangkan rasa dia. Lepas tu siap lah. Dan cooker ni bukan takat senang saja. Tapi kalau hampa masak menetang apa semua tu memang jadilah. Kan ayam kampung selalu kerahan. Tapi masak pakai All-in-One Cooker ni memang dia jadi ayam bandak. Dia lembut lah. Kalau hampa tarik isi dia pun senang keluar. Dan kalau gulai tu banyak lagi tapi lauk dah habis, hampa recycle pula pakai daging. Lepas tu bila daging dah habis, hampa bubuh lah ayam lagi. Lepas tu hampa boleh recycle sampai 13 cawan. Cik dah.